Hey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okay, hari ini aku nak cerita pasal CO2, karbon dioksida. Okey, karbon dioksida. Okey, very simple. Perlu ke tak perlu karbon dioksida ni dalam aqua scape? Okey, bagi aku, pendapat aku lah. Ha, ini pendapat aku. Perlu, memang perlu. Kalau kita nak aqua scape yang lawa, okey, pokok mega, pokok segar bunga, mesti ada CO2. CO2 injection. Okey. Okey, untuk low tech, okey, yang kita panggil low tech tank ni, kita refer kepada low demand. Low demand punya aquatic plant, pokok aquatic yang low demand. Dia tak memerlukan kadar CO2 yang tinggi. Okey, ada banyaklah pokok orang kategorikan sebagai pokok low tech. Okey. Spesies contoh macam Anubias, Buscephalandra, apa lagi eh? Macam banyak ah. Sagittaria tubulata, Hegras, Eleucharis radicularis, Staurogyne repen, ni semua pokok-pokok yang kategori dia low tech, which is keperluan dia rendah, keperluan CO2 dia rendah. Okay. So macam mana kita nak bagi CO2 untuk pokok-pokok low tech ni tanpa kita guna CO2 injection? Okey, yang pertama, kita kena tingkatkan surface aeration. Surface aeration tu pergerakan pada permukaan air. Okey, so bila ada pergerakan dekat permukaan air, akan ada udara. So udara ni dia bercampur. Ada oksigen, ada CO2. Okey. Jadi mungkin untuk orang yang dah berpengalaman, dah main lama dah aquascape, dia orang dah tahu dah benda ni. Okay, so aku kongsikan untuk mereka yang baru lah, untuk ampuah semua yang baru. Ni aku kongsikan sedikit info berdasarkan pengalaman. Okay, berbalik kepada pokok low tech tadi, kita tingkatkan surface aeration, iaitu pergerakan ada pada permukaan air, ataupun korang boleh guna tank yang shallow. Okay, tank yang rendah. Okay, ataupun korang boleh gunakan liquid carbon. Okay, liquid carbon ni bukan liquid CO2 tau, dia liquid carbon. Okay, yang ada dekat dalam market contoh, okay, Seachem XL. Okay, Seachem XL boleh guna. Lepas tu NT Lab liquid carbon boost. Okay, and then Continuum Flora VIV Pro Livera. Okay, lepas tu ada lagi satu, Aqua Forest Carbon. Okay, Aqua Forest Carbon Boost. And then lagi satu produk tempatan daripada Scape Republic yang Ahmed buat, kalau tak silap aku, nama dia Excel Grow. So produk tu boleh digunakan untuk tank yang low tech, untuk kita supply additional carbon tanpa menggunakan CO2. Okay, tapi kalau tank low tech korang pakai CO2, lagi bagus. Lagi bagus. Okay, so sekarang bab liquid carbon dah settle. Okay, memang senang. Okay, benda ni senang. Okay, lepas tu kita cerita pasal tong CO2. Okay, tong CO2 ada banyak. Orang nak pakai yang mana pun tak kisah. Ada orang pakai yang fire extinguisher, ada orang pakai welding punya yang sampai yang tinggi tu kan, sampai 10 liter. Okay, yang ini yang aku ada ni carbon steel tank. Okay, yang ini 4 liter. Okay, yang kecil ni 2 liter. Okay, kalau standard lah, standard tank let's say 60 cm. Tank 60 cm, kalau korang pakai yang 4 liter ni, setahun pun boleh tahan. Okay, kalau 2 liter maybe dalam 6-7 bulan. Okay, bergantung kepada kadar penggunaan. Lepas tu kadar berapa banyak pokok yang korang ada kat dalam tank. Okay, so ini tank carbon steel. Okay, kalau korang guna tank yang fire extinguisher tu, kelemahan dia adalah nombor satu, kita tak tahu tank tu apa ni, dalam dia tu bila dia last service. Sebab dia tak boleh berkarat dekat dalam tu. Kalau berkarat masalah lah. Okay. Lepas tu tank yang tank fire extinguisher ni dia lebih tinggi. Dia lebih tinggi, jadi kalau korang pakai kabinet, dia tak boleh masuk dalam kabinet sebab dia tinggi. Okay, so kalau korang pakai yang carbon steel macam ni, dia rendah. So memang betul-betul muat dalam
kabinet. Okay, melainkan korang custom korang punya kabinet ataupun stand yang tinggi. Okay, so okay, lepas tu tong, and then kita cerita pasal okay, kalau nak refill, kalau nak refill biasanya lah, biasanya orang refill dekat kedai aquascape ataupun refill dekat kedai welding ataupun refill dekat kedai yang jual gas, okay, gas CO2 ke gas nitrogen ke gas whatever lah. Okay, normally biasanya kadar dia 1 liter ataupun 1 kg RM10, and tu biasa lah standard. Okay, ada kedai dia boleh, korang boleh isi terus dan ambil, ada kedai korang kena tunggu 1-2 hari baru boleh ambil. Okay, so simple. Okay, and then kita ada regulator. Okay, regulator ni dia ada yang manual, ada yang ada menggunakan solenoid. Okay, so aku cadangkan korang guna yang ada solenoid lah, sebab bila ada solenoid, contoh macam ni kan, regulator Mufan. Okay, regulator brand Mufan, dia ada solenoid. So bila ada solenoid, korang boleh control pakai timer. Bila korang boleh control pakai timer, tak perlu nak on off setiap hari kan. So kalau kita on off setiap hari, kita pun kadang-kadang mungkin hari ni on pukul 8, besok on pukul 10. Tak tentu. Okay, so pakai yang ada solenoid. Okay, senang, senang lah, nak, senang nak jaga. Senang nak jaga. Okay, so yang ni brand Mufan, ada banyak brand kat luar sana. Mufan, ada CO2Art, ada Ista, semua mahal-mahal lah. Yang ini Mufan ni kira kategori mampu milik lah. Kira okay. So far aku dah pakai kategori Mufan ni dah 3 tahun. Masalah dia yang common lah, yang common skru ni, skru kat bawah ni saling longgar. So kita kena ketatkan, kita kena servis. Ataupun dia punya relay dekat solenoid ni terbakar, so tukar je. Okay, wear and tear dia punya o-ring. Okay, o-ring kat dalam ni kena tukar. Kalau dia dah rosakan, kena tukar, kalau tak nanti bocor. Okay, kalau nak servis, korang boleh tengok dekat YouTube, korang search je YouTube, ada je orang buat video macam mana nak servis Mufan punya regulator. Okay, kalau korang tengok kat sini, dia ada dua, kat Mufan regulator ni dia ada dua meter, kita panggil gauge. Okay, ada dua gauge. Okay, kalau yang atas dia akan ukur pressure dalam tank. Okay, pressure gas CO2 dalam tank. Okay, yang dekat bawah ni, yang sebelah sini, dia akan ukur pressure dekat regulator. Okay, kalau yang atas ni kosong, maksudnya yang dekat bawah, dalam tank ni dah habis lah, dah habis. Lepas tu kalau yang ini dekat sini dia masih ada lagi pressure kan, korang guna dulu sampai habis. Okay, habiskan baru korang senang nak buka ni. Lepas tu hantar pergi kedai, refill, settle. Okay, next. Okay, bila pasang, okay, nombor satu, keselamatan, safety mesti kita utamakan. Okay, bila korang pasang, pastikan regulator ni tak mengadap badan kita ataupun tak mengadap ke benda-benda yang mudah pecah. Okay, sebab manalah tahu kan, okay, kita tersilap langkah ke apa ke, tak ketat ke apa ke, bila kita buka main valve ni, yang atas ni, dia boleh, benda ni boleh tercabut. Okay, bila tercabut, dia punya pressure kuat. CO2 gas ni pressure dia sangat-sangat tinggi dan bahaya. Okay, so bila pressure kuat, dia boleh pum, meletup. So elakkan benda ni, elakkan injury. Okay, jangan kita mengadap dia. Okay, okay, lepas tu common, benda yang biasanya orang menghadapi masalah ialah bila dia buka injap ni, valve ni terlalu sedikit. Okay, bila dia buka sikit je, lama-lama dia akan tertutup sebab pressure. Pressure build up, dia akan tertutup, benda ni akan jadi kosong. Okay, lepas tu orang ingat, dah habis lah. Tak, sebenarnya korang kena buka, at least korang kena pusing satu pusingan. Satu pusingan baru okay. Okay, senang je sebenarnya CO2 ni, asalkan kita tahu dia punya safety. Okay, so simple. Lepas tu kita ada, okay, macam yang ini kita panggil splitter valve. Okay, splitter valve, kalau kata korang nak pakai untuk 2, 3, 4 tank, korang kena pakai splitter valve ni. Tak boleh pakai just yang valve yang besi kecil macam tu je, tak boleh.
sebab nanti dia punya pressure tak sama, tak sekata. Okay, mesti pakai splitter valve, baru pressure dia sama. Okay, and then next, ini kita panggil bubble counter. Okay, so bubble counter ni biasa orang isi air. Tapi bila kita isi air, dia cepat tersejat. Okay, lama-lama benda ni akan kering, air akan kering. So apa aku buat, tips aku, aku guna liquid vape. Okay, aku guna liquid vape, so far okay lah, tak ada masalah. Dah dalam, lambat lah, lambat gila dia tersejat. So mungkin dalam 3-4 bulan baru aku tambah lah. Okay, tambah. So bila kita kita guna liquid vape, dia punya bubble dia lagi slow. Lagi slow, so korang kena pandai-pandai agak lah. So biasanya kalau untuk tank kecil 30 cm, biasa orang buat 1 ke 2 bps bubble per second. Maknanya berapa banyak bubble ni, berapa banyak gas yang keluar daripada sini. Kalau tank 60 cm, biasanya 4 ke 5. Tengok berapa banyak pokok yang kita ada. Okay. Kalau tank 90 cm, tank 120 cm, biasanya aku nasihatkan guna drop checker. Okay, yang ni drop checker ada banyak jenis. Yang ni VIB, dia jenis U macam ni. Okay, lepas tu kita ada yang jenis macam ni, ni brand Ista. Okay, so kita masukkan solution ni. Solution ni sebenarnya dia pH, dia akan check pH. Okay, so bila CO2 dalam air, CO2 ni dia akan turunkan kita punya pH. Okay, macam mana kita nak tahu CO2 tu cukup ataupun tak? Kita tengok pada indikator. Indikator dalam ni, dia mesti hijau. Okay, hijau, kalau nak bagus, hijau kekuningan sikit lah. Yellowish, green yellowish. Okay, kalau biru maknanya tak cukup kita punya CO2. So tu CO2. Lepas tu CO2 tube. Okay, CO2 tube tu korang tak boleh pakai tube line yang biasa orang buat air bubble tu, tak boleh. Dia ada high pressure punya. Kalau korang pakai yang biasa punya, lama-lama dia pakai letak je nanti dia akan mengecut. Korang kena pakai high pressure punya. Okay, so lepas tu, okay, diffuser. Okay, diffuser ni akan masuk dalam tank. Okay, diffuser, okay, dia ada inline, macam ni inline. Inline diffuser kita pasang dekat hose outflow canister filter. Okay, lepas tu yang ni brand, apa brand ni lah? Tengok, aku pun dah lupa brand dia. Canvi, ni brand Canvi. Q-A-N-V-E-E, ini brand Canvi. Okay, okay juga, tak ada masalah. Okay, lepas tu dia ada banyak brand lah, ada banyak brand. Yang ni kira yang paling murah. Boleh lah, okay, tak ada masalah. Bubble dia pun okay. Lepas tu kita ada external diffuser. Okay, contoh macam ni stainless steel. Okay, ini Chikiro punya stainless steel. Lepas tu, okay, yang ini kaca. Okay, kaca ke akrilik. Yang ni external juga. Yang ni biasanya lah. Okay, lagi halus dia punya bubble, lagi baik. Sebab apa? Sebab lagi halus dia punya bubble, lagi senang dia dissolve dalam air. Dissolve maksudnya apa yang bahasa Melayu? Dissolve, dissolve, dissolve. Arah korang faham lah. Dissolve. Terserap lah. Lagi senang dia terserap dalam air dan lagi senang untuk pokok serap dia. Okay, so tu diffuser. Okay, senang je. Biasanya orang buat CO2 ni, dia orang akan on sejam awal daripada lampu untuk pastikan dia dah ada dalam water column, dalam ruangan air. And then bila lampu on, pokok terus serap fotosintesis. So kita akan dapat mengelakkan algae. Tu cerita dia lah. Okay, apa lagi tentang CO2? Tu je lah buat masa ni. Okay, apa yang korang nak tahu pasal CO2? Simple, benda ni mudah. Penting ke tak penting CO2 ni dalam kuah sikit? Bagi aku penting. Okay, penting. Sebab dia boleh mengelakkan ataupun mengurangkan LG. Okay, tak kira lah korang nak high tech ke, medium tech ke, low tech ke, kalau boleh pakai CO2. Pakai CO2. Okay, so simple.
Nanti aku fikir, kita cerita pasal benda lain lah. Alright? Okay? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.